Powder macam bau lemon. Confused macam mana nak pronounce benda ni. Carslan. Kita punya file zaman sekolah dulu kan. For today's video, I akan try produk-produk makeup daripada Carslan ni. Sebenarnya macam I quite confused macam mana nak pronounce benda ni. Carslan. Okay, sebenarnya Carslan ni satu produk daripada China yang mana dia ni boleh dikategorikan sebagai macam high-end produk lah ataupun makeup. First, I masuk lah dia punya kedai ni kat Shopee. I rasa macam wow, kebanyakan pengguna Malaysia boleh bagi diorang 5 star. And I sebenarnya tak sabar nak try apa keistimewaan produk-produk ni. Sebenarnya I dah try lah. And I boleh cakap yang I love it so much. Kalau nak tengok I try satu persatu makeup daripada Carslan ni, jom. Sebelum tu, make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Okay, first kali I nak try dia punya CC Perfection Cushion. Dia datang dalam package macam ni. Yang satu ni sebenarnya dia punya refill. Cantik kan dia punya packaging ni? Nampak macam apa? Ada glitter-glitter kat depan dia. Jom tengok dalam dia macam mana. Oh, cantiknya. Nak try sikit. Nampak dia punya blend pun cantik. So, I akan try dia punya BB cushion yang this one 02. I just pakai je puff yang dia ada ni. Dan terus apply. I dah siap prep dengan prime I punya skin, semua tahu. Okay, untuk first pakai ni, I rasa dia ni bukan satu BB cushion yang sangat-sangat full coverage. You still kena build dia. I rasa dia light to medium coverage je sebenarnya. Tapi lah, satu benda I rasa dia ni macam cepat kering. So you tak perlu risau macam dia basah bila you dab balik tu kan. Dia macam lari ke apa. Dia tak ada. You letak dia terus set je terus. Tu satu benda yang I suka pasal BB cushion ni. Okay, I akan tukar. I akan pakai beauty sponge ni. Sebab apa? Selalunya kan kadang-kadang memang I lebih suka pakai beauty sponge. I rasa dia lebih cantik. Dia punya application tu bila kita pakai sponge macam ni. Oh, satu benda yang bagusnya dalam BB cushion ni. Sebab apa tahu? Dia pakai snail extract. And apa yang I suka? Sebab apa tahu? Bau dia macam bau lemon. Okay, next I akan try yang this one. Yang ini sebenarnya dia punya powder. First kali I suka pasal dia punya packaging. Sebab apa? Packaging dia cantik sangat-sangat. Nampak sangat-sangat artistik. And cara nak buka dia pun sangat-sangat unik. Macam kita punya file zaman sekolah dulu kan. And produk dia datang macam ni. Setiap produk dia datang, packaging dia yang luar dia sama macam yang dalam. Cantik kan? Walaupun you all nampak sekarang muka I macam putih gila kan. Jangan risau, depan ni I akan pakai contouring untuk tone downkan sikit colour dia. I akan ambil daripada brush ni je. And ketuk dulu. Untuk buang dia punya SS tu. Ni layang-layang je tau, tak payah buat banyak sangat. Next, I akan try ni dia punya brow pencil. Nampak tak? Dengan mermaid dia ni. Color merah dia. I rasakan ini brow pencil paling cantik yang pernah I jumpa dalam dunia. Dengan color merahnya, dia punya packaging, gold dia. And dia ni jenis yang kecil. Yang kecil ni satu bagus. Sebab apa tau? Dia lebih precise. I akan try letak kat sini sikit. Color dia cantik. Yang bagusnya sebab apa kat belakang dia ada spoolie juga. So kita boleh terus sikat dia boleh kening. Perlahan you boleh feel kan you punya bahagian kening. Dia ni boleh buat I punya kening nampak lebih macam full tau. Sebab apa kita boleh letak macam satu stroke tu kat kening kita. I akan conceal dulu kening ni. I rasa lepas ni brows product ni akan jadi I punya favourite. Seriously, macam senang gila and dia sangat precise. Walaupun kan kening I sekarang macam bersepah-sepah kan. Dia senang nak bentukkan kening tu. So this one favourite. So I akan buat contouring dulu. Okay, nampak tak kira betapa cerahnya ataupun putihnya you punya foundation yang you pakai. As long as you buat contouring sikit, dia akan tone downkan balik colour tu. So, kalau sesiapa macam dah tersalah beli foundation ke apa, jangan risau, pakai je. And boleh pakai satu bedak yang gelap sikit ataupun terus buat contouring yang gelap sikit tapi make sure untuk blend betul-betul. Next, I akan try yang ini dia punya eyeshadow. Yang satu ni, dia punya kod 08. Satu ni lagi, nampak pula apa kod dia. Tapi itulah packaging dia, I rasa sangat-sangat bagus. Macam klasik gila. And dia datang sama juga macam powder tadi dalam bekas macam ni. Wow, bila I pegang dia, I boleh feel terus rasa berat. Macam nampaklah benda ni sebenarnya produk yang mahal. Okay, ni sebenarnya colour 03. Colour dia lebih kepada macam earth tone colour lah. And setiap eyeshadow ni dia datang dengan dia punya brush yang macam ni. Okay, yang kedua ni dia punya code 08. Kalau tengok pada sini, dia lebih kepada macam natural colour tone dia. Ni usually memang akan jadi I punya favourite. I tak sabar nak try yang colour ni. Nak try sikit lah.
Cantik kan colour dia. Okay, next saya akan pakai eyeshadow dia ni. Yang ni kod dia 08. Terus sekali saya akan ambil colour yang paling cerah dalam ni. Ni saya akan letak kat seluruh eyelid. Then saya akan ambil colour yang ni. Saya akan campurkan yang this one dengan yang ni. Saya akan letak kat belakang ni je. Nampak tak colour dia cantik sangat. And satu yang saya suka sebab apa? Dia tak powdery. Macam contoh lah kalau powdery ni, bila kita pakai nanti kat bawah ni dia akan jatuh-jatuh kan. Yang tu dia akan rosakkan you punya foundation. But this one tak. So yang ni kita akan bawa ke depan. And I akan ambil colour yang ni. Tak dia betul-betul kat sini. Nampak tak? So lepas dah letak tu, blendkan ni. Dengan colour yang sama ni juga I akan letak kat bahagian bawah ni. Dia kena sambungkan tau. And I akan ambil colour yang glitter ni. Yang ni pakai jari je tau. And letak kat bahagian depan ni je. I rasa colour dia macam tak cukup menonjol sangat. I akan pakai yang satu lagi palette ni. Yang ini palette 03. I akan ambil colour yang ni. Nampak tak? Macam ni lah baru macam mata tu akan pop lagi. Sebab apa? Colour dia macam menonjol. Dan ambil balik brush yang tadi tu. Blendkan dia. Okay, jangan stop kat situ. Ambil lagi shade yang sama ni. Untuk letak kat depan ni. Nampak tak? Dia lagi menonjolkan mata tu nanti. Okay, next saya akan try dia punya mascara. Mascara dia ni colour black 01. Tapi satulah, dia ni jenis yang kecil macam ni tau. Satu benda yang kecil macam ni bagus. Sebab apa tau? Dia boleh masuk kat belah-belah celah-celah yang macam dalam-dalam yang halus-halus tu sikit. That's why kenapa kadang-kadang I suka juga jenis mascara macam ni. Sebelum tu, kepitkan dulu biji mata. Kepitkan dulu. Kepitkan dulu bulu mata ni. Dan pakai. Dia bagus tau sebab apa? Jenis halus macam ni dia boleh masuk kat belah-belah dalam ni. Kadang-kadang bila kita pakai mascara belah-belah dalam tu yang susah kan. Tapi kan jenis macam ni make sure untuk pakai macam 2-3 kali 2-3 layer. Sebab apa? Kalau sekali je memang tak apa nampak. So tunggu dia kering kejap. Lepas tu tambah lagi satu layer. And then kering balik, tambah satu layer lagi. Lepas tu pakai kat bahagian bawah juga. And satu yang bagusnya pasal mascara ni, dia cepat kering. Tak adalah bila kita dah pakai tu kan kita takut nak kelip mata, ada yang terbersih nanti ke apa kan. So yes, I suka sangat. Cuma apa tau, dia punya produk tu lah sikit sangat kat sini. Ni hasil dia lepas I pakai dalam 4 layer. I suka dengan dia punya hasil dia ni. Okay, next saya akan try dia punya lipstick. Lipstick dia ni ada 3 shade. Yang satu ni kod 19, yang ni 21, yang ni 20. Tengok daripada packaging dia kan sangat-sangat cantik. Bila pegang tu kan boleh feel yang dia ni berat. Dia ni macam satu feel yang bila you pegang lipstick yang mahal. And bila buka tu ada lips ni tinggal kat sini. And wow, colour dia cantik gila, okay? Merah, tapi kalau tengok betul-betul, nampak tak dia macam ada glitter-glitter gold. I nak try swatch sikit kat sini. Cantiknya. Yang dua lagi ni, satu kod 19, satu lagi 20. So kita akan tengok yang 19 ni dulu. Cantiknya. Try swatch sikit kat sini. Wow. Yang this one colour 20. Tu benda yang bestnya, dia ni ada magnet. Tengok rasa lipstick kali ni I akan pakai nombor 19 ni. Sebab apa? Yang dua ni lagi merah. Mungkin tak apa sesuai untuk makeup hari ni. Yang 19 ni dia lebih kepada macam colour coklat. I ada satu lagi yang I nak try daripada Carslan. Yang ini sebenarnya dia punya setting spray. Satu benda yang buat I impress. Dia punya setting spray ala-ala macam MAC Cosmetic, okay? Okay. I suka dengan setting spray, tapi dia ni jenis setting spray yang ada alkohol tau. Sebab apa? Dia ada feel sejuk tu. Tapi satu benda yang bagusnya, bila dia ada alkohol, dia akan kekalkan you punya makeup tu kat situ. Dia like macam satu lock kat situ. Okay, so dah settle lah. I try satu persatu makeup ni. And I boleh cakap yang I quite impressed juga dengan Carslan dia punya makeup. Pertama sebab apa? Dia ni high end punya makeup daripada China. Yang kedua, I rasa dia satu makeup yang macam tak try hard sangat. You tak perlu macam, kalau blend tu tak perlu blend lebih. Kalau macam you apply you punya foundation tu tak perlu macam foundation tu terlampau lebih. And macam I cakap tadi, dia ni satu produk yang simple. Sebab apa? Biasanya kan produk high end, dia memang super simple. Dia tak ada yang macam orang kata bila letak ke debu kan colour dia. Dia tak ada macam tu.
Okay, first kali I akan cerita pasal dia punya CC Cushion Foundation ni. I boleh cakap ini bukanlah yang terbaik pernah I try. Sebab apa? I lebih suka yang full coverage punya cushion foundation. Tapi bagi I, kalau macam hari biasa nak make up lebih sangat, tak terlalu tebal. Lebih-lebih zaman sekarang macam you pakai mask kan, tak nak make up tebal sangat, I rasa ini terbaik. Sebab apa? Bila you letak je, dia terus set kat kulit you. Walaupun macam tadi I tak ada pakai primer ke apa, dia terus set. I suka. And dia boleh tutup I punya celah-celah kat muka. So that's why kenapa I kata ini antara yang paling I suka, walaupun dia bukan full coverage. I rasa macam ramai orang sekarang yang suka kan dengan cushion foundation. I boleh cakap I sangat recommend untuk you try daripada Carslan ni. Yang kedua, I nak cerita pasal powder dia. Powder dia I boleh cakap is the best. I sangat-sangat suka. Sebab apa? Lepas dah pakai tu, kulit I nampak macam sangat-sangat smooth. Yang ketiga, yang paling best dalam set yang I try ni, ini dia punya eyeshadow. Eyeshadow ni kan satu-satu eyeshadow yang I rasa macam I cakap tadi, dia tak try hard sangat. Dia macam you tak perlu macam blend gila-gila. You just letak and blend sikit-sikit pun dia dah serata dah. Dia tak patchy and I sangat-sangat suka dengan result dia. Boleh buat banyak look dengan colour macam ni sebenarnya. Best part, dia langsung tak powdery. Nampak tak? Walaupun colour gelap macam ni, I ambil dia banyak ni, I tekan ni, you takkan nampak powder dia macam berterbangan. So dia sangat-sangat bagus. Siapa yang tengah macam nak cari eyeshadow, sebenarnya dia banyak sangat range. You boleh tengok apa yang ada and boleh pilih. I rasa kan kebanyakan daripada Carslan ni memang bagus. Sebab baca daripada review dia, semua orang cakap benda yang sama. Yang kedua yang paling I suka, yang this one, I rasa kan lepas ni I akan terus beli dia punya brow product ni. Sebab dia sangat-sangat precise. I pernah try daripada drugstore punya kan, jenis yang kecil nipis macam ni. Tapi apa tahu, dia kering and senang patah. But this one tak. And I sangat-sangat suka dengan kening I hari ni. Dia punya effect tu I favourite gila lah sebenarnya. Satu lagi yang I rasa you all kena try, dia punya mascara. Sebab apa? Mascara dia macam sangat precise. Walaupun kan you kena macam apply banyak-banyak kali, tapi I suka dengan effect dia sekarang. Dia buat bulu mata I lentik. Walaupun tak panjang, walaupun tak nampak gebu bulu mata tu, tapi still dia boleh bagi effect yang lentik tu. That's why kenapa I suka. Lebih-lebih lagi kalau pakai kat bahagian bawah mata. So yes, this one pun I sangat recommend untuk you try. Dari segi lipstick dia pula, mungkin colour dia bukanlah colour favourite I, tapi I suka sebab apa? Dia tak patchy, dia senang nak glide. Dia bukan satu lipstick yang sangat-sangat kering. Satu yang I suka, dia ringan. Walaupun sekarang you nampak macam bibir I macam tebal kan, macam berat nampak dia, tapi sebenarnya I macam tak pakai apa-apa. Sampai I fikir tadi, dah pakai lipstick ke tak? Macam tu feel dia sebenarnya. And yes, ini sangat-sangat recommended. Berat macam we boleh feel dia punya mahal tu kat situ. Satu lagi, setting spray ni, the best. I bila dah pakai tadi, I rasa macam I tengah berpeluh buat video ni tadi. And then I pakai, dia terus boleh macam sejukkan kulit I. Dia ni mengingatkan I satu setting spray yang biasa I pakai dulu daripada Kat Bondi. Yang tu pun sama, macam kalau you berpeluh, you pakai, you akan rasa kulit you sejuk. And peluh tu bukanlah hilang, dia terus rasa macam dia tak ada keluar banyak lagi macam tu kat kulit. Bau dia sangat-sangat sedap and dia sangat-sangat segar kat kulit I sekarang ni. And I hope sesiapa yang jadi kulit berminyak ataupun kulit berpeluh, you all should try setting spray and this one. So kalau nak tanya I patut ke you all try barang-barang makeup daripada Carslan ni, I akan kata absolutely you all should try. I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe until my next video. I love you all.